Bukit taubat yang mesti kita daki Dalam perjalanan kita untuk menjadi Hamba Allah Ta'ala yang sebenar-benarnya Mengikut Imam Razali Kalau kita nak buat ibadat betul-betul Nombor satu mesti kita daki Aqabatul ilmu Bukit ilmu Dengan kita pelajari selok-belok agama kita Ibadat yang kita dirikan ni di atas akidah yang sahih. Belajar ilmu usuludin. Ibadat yang kita kerjakan itu mesti berbetulan dengan kehendak Allah Ta'ala. Mungkin mengaji pula ilmu fiqah. Supaya ibadat kita selamat daripada syirik khafi dan sebagainya. Kena mengaji pula ilmu tasawuf. Tiga ilmu ni mengaji yang elok. Bila kita dah mengaji elok, kita nak buat ibadat, kita dapati di keliling kita ni banyak dosa. Kita pernah melakukan dosa yang terlalu banyak. Bolehkah dengan dosa-dosa ni, kita terus buat ibadat? Tentu tak boleh, kena taubat dulu. Kena bertaubat. Macam kita nak pakai baju baru, kita kena mandi dulu. Anda balik-balik bendang berlemuh Baju terus serlum Badan berlemuh dengan selut Serlum baju baru ha, Tak menasabah Kita kena mandi dulu Baru pakai baju baru Makna mandi ni cuci badan kita Hati kita pada maksiat Dengan kita bertaubat Lepas tu barulah kita boleh buat ibadat Dengan jayanya insyaAllah Imam Razali kata ada dua pasal Dua sebab penting Kenapa kita perlu bertaubat yang pertama ada kita sebut dulu Kerana dosa itu tuan-tuan sekalian menghalang kita beribadat Orang yang mengekalkan dosa memang dia tak boleh buat ibadat Nak buat ibadat kena bertaubat Kenapa? apa? Kata Imam Razali berat dosa itu menghalang ringan berjalan kepada Allah Macam lori trailer bawa besi berat mana boleh lari laju sebab apa dia tak boleh lari laju? Pasal dia bawa beban berat. Begitulah beban dosa ini menghalang kita ringan berjalan di jalan Allah Ta'ala. Dosa juga tuan-tuan sekalian dia merupakan tali yang mengikat anggota kita daripada beribadat. Dosa kaki ikat kaki tak boleh main masjid. Dosa mata tutup mata tak nampak Quran nak baca tak boleh. Dosa mulut tuan-tuan sekalian -tuan, menghalang kita berzikir dan membaca Quran. Jadi ikatan dosa ini mesti dirongkaikan daripada tubuh badan kita dengan bertobat. Iza lam taqwa ala qiyamil lail wa siyamil nahar. Fa'lam fa annaka mukbulun qad kabbalatka qati'atuka. Kata Fudil Ibn Ayyad. Bila kamu dapati kamu tak ada kekuatan nak bangun malam. Dan kamu tak ada kekuatan nak puasa sunat di siang hari Ketahui oleh kamu sebenarnya kamu tertambat Adakah balatkah khatih atukah Yang tambat kamu tu dosa kamu Kita baca hadis bagaimana seorang tu bila dia mengumpat Dia bercakap benda tak elok Fitnah Lari malaikat yang duduk kiri kanan dia Malaikat tu lari Malaikat rahmat tu lari Itu kita tak boleh nak buat ibadat Dosa kotor tuan. Macam mana badan kita kotor nak masuk menghadap majlis raja-raja? Macam mana kita berlumuran dengan dosa ni nak masuk menghadap majlis Allah Taala, hadirat Allah Taala? Sebab itu kita payah nak buat ibadat. Sebab itu jalan yang paling tepat dan betul kita bertaubat daripada segala dosa insya-Allah. Rongkai tali-tali ni semua beban-beban ni kita buang habis. Baru kita ringan dan bebas melakukan ibadat. Itu perlu kena taubat. Ini masuk yang kedua. Kenapa kita perlu bertaubat daripada segala dosa kita? Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, kita baca kitab Imam Ghazali ni. Mudah-mudahan besok di akhirat. Imam Ghazali terima kita sebagai murid dia. Dapat syupaan al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mudah-mudahan. Ha, nah, itu dia. Sekarang ni Imam Ghazali seolah sedang membicara pada kita memberi nasihat. Bagaimana kita nak bertobat? Kenapa kita perlu bertobat? Wasani minal amrain. Kata Imam Ghazali yang kedua daripada dua perkara. Kenapa perlu bertobat? Ada dua sebab. Sebab pertama dah sebut dah. Ini sebab yang kedua pula. Ha, nah, itu dia. Itu makna. Wasani minal amrain. Yang kedua ada dua perkara. Innama talzamuka taubatun. Sesungguhnya lazim atas engkau bertaubat. Lituqabbala minka ibadatuka supaya diterima oleh Allah Taala akan ibadat-ibadat kau. Kita perlu bertaubat supaya ibadat kita ni diterima oleh Allah. Ini ha, setengah orang dia silap faham. Dia buat maksiat. Dia berjudi. Lepas tu dia semayang. Dia punya faham. Kita berjudi, dosa satu. Kita semayang, pahala sepuluh. Sepuluh tolak satu, dia kata masih ada sembilan. Ha, itu cepua dia. Itu cepua. Tapi Allah Ta'ala tak kata begitu. Dalam Al-Quran Tuhan sebut, Innama minal mutaqin. Allah cuma terima ibadat hambanya yang bertakwa. Siapa hambanya yang bertakwa? Buat yang disuruh, tinggal yang dilarang. Suruh hang buat, larang hang buat, aku tak terima. Maksiat pun buat, taat pun buat. Tuhan tak mahu macam ni. Dalam Islam disebut amar ma'ruf nahi mungkar. Buat yang baik ma'ruf tinggal yang mungkar yang jahat. Dua-dua buat Tuhan tak mau. Macam kita dengan mak kita lah. Mak kita ni kita derhaka kat dia. Kita maki dia, kita kata dia macam-macam. Lepas tu kita nak balik. Mak aku nak balik Kuala Lumpur dah. Nah seratus. Agak-agak tuan-tuan mak kita terima lah. 100 ringgit tu. Kita dah maki hak muda dan harga kat dia. Lepas tu bagi dia seratus. Eh. Kita bagi seribu pun dia tak terima. Handrah harga kat tuan minum arak berjudi. Lepas tu sebab yang terawih. Ha? ha, ingat Tuhan kebulok terawih. Ha, tak, ha? tak. Tuhan tak mahu. Tuhan tak mau macam tu. Tuhan tak terima. Sebab Tuhan kata. Innamaya taqabbalullahu minal mutaqin. Allah cuma terima ibadat orang bertakwa. Jadi kalau kita dosa, kita bertobat baru buat ibadat. Dalam masa kita sama kita buat taat, masa yang sama kita buat maksiat, Tuhan tak terima ibadat kita tu Tuhan tak terima. Ah, tu dia.